Baiklah, untuk perkembangan dari Bumi Kenyalang pula, kita terus saja bersama Nur Sila Talaha di RTM Kuching. Silakan Nur Sila. Terima kasih Nur Sila di Angkasa Pria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis Sarawak melupuskan pelbagai jenis dadah dan barang kes bagi kes-kes berkaitan dadah yang telah selesai bagi tahun 2008 hingga 2018. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Sarawak, Subtenden Hasnir Abdul Hamid mendedahkan jumlah berat keseluruhan dadah ialah 577.56 gram. Superintenden Hasnir berkata ia melibatkan pelbagai jenis dadah syabu, ganja, pil ekstasi, eramin dan pil nospen selain barang kes berupa botol urin seberat 76.55 kilogram. Keseluruhan nilai semasa barang kes yang dilupuskan dianggar berjumlah RM40,074.65. Beliau dalam kenyataan media memberitahu proses pelupusan dilakukan dengan menggunakan kaedah pembakaran yang dilaksanakan di Taman Pengurusan Sisa Bersepadu Kuching di Mambong Padawan. Hadir sama menyaksikan program pelupusan tersebut ialah Timbalan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Sarawak, DSP Tumal Lunia. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Zon Maritim Tanjung Manis menahan sebuah bot nelayan tempatan kerana melanggar syarat sah lesen di Mukah semalam. Menurut pengarah Zon Maritim Tanjung Manis, Komander Maritim Muhammad Aris Mat Kasim, bot berkenaan ditahan dikedudukan lebih kurang 21.6 Batu Nautika Utara Mukah. Komander Maritim Muhammad Aris Mat Kasim menerusi kenyataan mendedahkan operasi tersebut dijalankan setelah menerima aduan awam mengenai bot pukat tunda yang berleluasa di kawasan terbabit dan kerap menangkap ikan dengan menunda serta melanggar zon menangkap ikan yang ditetapkan Jabatan Perikanan. Hasil pemeriksaan 8 awak-awak termasuk tekong yang diperiksa adalah warga negara Thailand dan mempunyai dokumen pengenalan diri yang sah. Menurut tekong, bot tersebut dipercayai berasal dari Mukah. Sejumlah hasil tangkapan turut dirampas dalam operasi tersebut. Bot tersebut ditahan di bawah Seksyen 8-B Akta Perikanan 1985 kerana melanggar syarat sah lesen iaitu disyaki menunda atau memukat ikan kurang dari jarak yang telah ditetapkan di dalam buku lesen. Mendiang Patricia Giring Salam, 49 tahun, kaki tangan Radio Television Malaysia RTM Limbang, selamat dikebumikan kira-kira pukul 10 pagi tadi. Mendiang menghembuskan nafas terakhir pada 19 November lalu, dikebumikan di tanah perkuburan Kristian Bakul Limbang. Keluarga terdekat, sahabat handai termasuk kaki tangan RTM Limbang antara yang hadir bagi memberi perhormatan terakhir. Bersahabat lebih 20 tahun dengan mendiang Patricia, rakan sekerja di RTM Limbang, Sandora Jelemang antara yang menitiskan air mata pada hari pengebumian mendiang. Beliau adalah seorang yang sangat baik. Amin. Saya dah mengenali dia selebih daripada 20 lebih tahun. And very soft-spoken staff. Saya akan ingat dia sampai bila-bila. Tutur bicara yang sopan, menghormati orang lain dan seorang yang jujur antara kepribadian mendiang yang membuatkan semua rakan sekerja terkesan dengan kehilangan mendiang. Saya mewakili seluruh keluarga RTM mengucapkan takziah kepada keluarga beliau di atas pemergiannya dan beliau akan dikenang dalam hati kami selama-lamanya. Satu kehilangan besar buat Bes Limbang kerana beliau juga memberikan sumbangan untuk bahan berita untuk National 7 dan juga National 5 di RTM TV 1 dan saya mewakili rakan-rakan di Bes Limbang mengucapkan salam takziah kepada keluarga mendiang Kak Pat. Mendiang Patricia yang menghidap penyakit tiroid meninggalkan suami dan 3 orang anak. Mendiang Patricia atau lebih mesra disapa Kak Pat mula berkhidmat dengan RTM pada 25 Januari 2005 dan disifatkan sebagai seorang pegawai yang berdedikasi berupaya menggalas pelbagai tanggungjawab iaitu sebagai wartawan, penyampai radio dan tugas hakiki mendiang di unit rakam khanah di RTM Limbang. Kami warga RTM Sarawak mengucapkan takziah kepada keluarga mendiang Patricia. Kita beralih ke berita seterusnya.
Burung enggang tebang mentua atau nama saintifiknya Rhinoplax vigil kini menjadi sasaran pemburu haiwan tidak berlesen. Penguru Besar Strauch Forestry Corporation SFC Oswald Bracken Thiessen berkata, permintaan tinggi dalam pasaran gelap terhadap paruh burung menjadikan burung tersebut terancam. Oswald Bracken Thiessen mendedahkan burung terlindung itu mendapat permintaan tinggi di China dan Taiwan. Kebanyakan gading ini akan pergi ke negara seperti China, Hong Kong, Taiwan dan juga Asian. Oswald mendedahkan pihaknya telah merampas 8 kepala burung terbabit yang dipercayai akan diseludup keluar dari kapit. Justeru pihaknya akan menggandakan operasi basmi pemburu haram burung unik itu yang kebanyakannya berada di lanjak timau kapit. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas upacara penutupan kursus pegawai penguatkuasa SFC di Pulapol Kuching. Sekian perkembangan berita dari Bumi Kenyalang untuk N5 hari ini. Kembali bersama Nolila di Angkasa Puri. Silakan.